Momos ma kalayjar lang ka. Es kaya momo kaya. Claro, di burul ke. What? Hakai tulang kanya de. Tri. Hako selong long dum le. Tei tong ka. Kamu tu sah ko, tadi tu orang ini cuma macam, engkau sah ya kan? Kalau dia, ini si kalau dia ni mana pun ni. Kamu dah. Harsa, macam mana ya? Ish Harsa, mau berdua ke? Ish pamul orang jenak asal bazar pa, makal orang kita. Mau berdua, kasih dong kau. Terus lagi. Kitin jadat mama kaya ngata kasih. Tumal tis tong kong kita kasih macam ni.